Assalamualaikum guys, welcome back to Harid Gaming. So hari ini kita nak menjalani kehidupan sebagai YouTuber. Walaupun Upin dah jadi YouTuber guys. Upin nak tunjukkan korang macam mana kehidupan Upin yang sebenar dalam game ini. Okay, so yang berada bersama Upin, kita ada Maisara kat belakang ni. Tengok Maisara. Kita ada Ayu Syebat yang tengah menari. Kita ada Queen Nichi yang ni rasanya dia baru join Upin kot. Ada Upin, ada Akif Extra Gaming, X Gaming pula, X Dragon, ada Amar, ya Allah kenapa dorang duduk rapat-rapat ni. Dan juga Pocong Handsome, ya Allah Pocong Handsome ni ada lagi lah guys. So Pocong Handsome ni tak ada subscriber lagi, nampak sangat dia baru je. So Maisara dia dah ada, Maisara dah hilang, Maisara dah hilang. Tak adalah, mungkin internet dia slow. So sekarang kita orang, bila korang dah main ni, korang akan dapat 1000 subscriber. Kan? Belum buat video ada 10 subscriber. Okeylah, jomlah kita mulakan. Kenapa diorang ni tak nak gerak eh? Okey, jomlah guys. So ini adalah apa ni? Rumah. Kalau kita dah kaya, kita akan beli rumah ni lah. Tapi kita tak kaya lagi. So ini apa? Starting in 43 seconds. Ini tak tahu kita ada apa ni. Kat sini ada plug. Action dengan plug. Apa tu? Sini grup eksklusif. Mungkin kena bayar kot semua kan. Sini beach. Oh, kat sini pantai. Yalah, kalau kita stres-stres kan, kita pergi pantai lah. Ataupun kita buat apa ni? Kita buat konten kat ni. Spider-Man. Macam-macam lah YouTuber ni. Nak jadi Spider-Man lah, nak jadi Upin lah. Okay guys, so sekarang ni Maisara dah join semula. Hai Maisara, tahulah awak dah ada 1185 subscriber. King pun ada. Weh, macam-macam lah. Rin pun dah join juga. Ya Allah. Okay guys, nampaknya Ais hebat. Saya nak buat video. Apa saya nak buat video? Ya Allah. Belum apa-apa dah nak buat video. The robot is attacking. Apa tu? Join portal in the city center. Rasa sini kot. Kan? Tak nak lah. Upin nak pergi rumah Upin dulu. Okay. Mana rumah Upin ni? Okay. So inilah rumah Upin. Kita kena tengok kat sini. Upin happy. Separuh happy. Tenaga pun kurang. Makan pun tak cukup guys. So kalau nak tenaga, kita kena tidur. Nak main game kat sini. Nak makan semua kat sini. Okay, so kita penuhkan. Oh, kat sini apa ni guys? Oh, kat sinilah kita buat konten kita. Tak ada Roblox ke? Buatlah game Roblox kat sini kan? Ya Allah. Okay. Oh, House Simulator ada. Cops and Robbers ada. Block Heaven ada. Banyaklah. Adam Us ada. Cube Pet pun ada. Tapi ni kena 1 million subscriber. So, maksudnya, kalau kita ada 10k subscriber, baru kita boleh main game ni. Sedih. Wih, Rin dah ada 63 subscriber. Ya Allah. Kenapa dorang tiba-tiba hebat ni? Upin nak makan dulu, guys. Upin nak makan. Ya Allah, tak ada yang percuma ke? Aduh, kita kena beli lah, guys. Susah juga hidup ni. Kena beli, guys. Kena beli. So, kita makan cheese lah. Kita makan cheese. Nyam, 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 nyam. Cukuplah, tak payah 100%. Kita main game dulu sekejap. Okey, kita main game apa ni guys? Kita main Street Fighter ataupun Naruto. Okey, dah. Tidur dulu sekejap guys. Lepas tu baru kita buat konten kita. Okey, lepas tu baru kita jalan-jalan. Kita upgrade lah kita punya apa-apa yang boleh di-upgrade. Makan je tak cukup guys. Kita nak makan. Tak payahlah. Tak payah kenyang sangat. Kalau kenyang sangat, nanti lap, apa ni? Tak ada mood nak buat main game. Kita nak record ke kita nak live stream? Kita record lah dulu sebab kita tak terkenal lagi. Bila kita dah terkenal, barulah best nak live stream kan. Ramailah orang. So kita record dulu guys. Apa ni? Wait, apa ni? S, G, ya Allah. F, apa ni? S, G, ya Allah, susahnya. Wait, susahnya game ni. Ya Allah. Ya Allah. Wait, very susah. Astaghfirullahaladzim. Cut ni apa? Kena tekan cut. Cut. Ya Allah. Nampak sangat Upin noob guys. Upin noob betul lah. Macam mana ni? Ya Allah. Adakah complete video kita punya recording 80% je. Editing pun 80% je. Tak apalah. Kita kan baru je main. Okay guys. Stream sampai sini dulu sebab saya dah jumpa exit. Apa tu? Okay lah. Let's go. Publish. Okay. Kita tengah upload di YouTube. Harid Gaming guys. So korang jangan lupa.
sebentar saja lagi. So, okeylah. Sekarang kita ada 1,000 subscriber. Okey. Kat tepi ni, guys. Banyak juga view kita. Wey, guys. Banyak juga view kita ni. Ya Allah. Kita ada 600 subscriber kita dapat dengan satu video saja. So, kita boleh tukar monitor. Sebab monitor kita ni... monitor kita nampak macam... Macam tak clear lah. Amar buat... adik berapa sub? Tengoklah tu. Kat tepi tu kan ada. Tengok. Mana? Mana? 1,600. Ais hebat. Tak buat video lagi Ais hebat ni. Apalah Ais hebat ni? Kita nak guna phone ke? Apa ni guys eh? Tak nak lah. Kita nak guna... Kita nak upgrade kita punya PC dulu guys. Kita fokus dulu. Kita punya game berapa. Kita nak beli monitor kan? Monitor guys. Siap. Monitor. Monitor ni kita ada 750 Nova ni guys eh. 3 star, 4 star. Ya Allah. Ya Allah. Mahalnya. Mahalnya 3,500 guys. Ya Allah. So Nova tu kita boleh ni lah. Okay guys. Kalau yang ni 1,000. Rasanya kita tak perlu tukar kot. Kita punya apa ni? Ni brand lah. Novo ni brand. Rotec ada. So yang ni pun. Ya Allah. Guys. Ya Allah. Banyak ni. Ni lagi cantik guys. Berapa? Ni design-design ni. Dinosaur. Okay. Okay, Opie dah faham dah. So jom kita. Kita nak upgrade ke nantilah kita buat game dulu. Suruh 50k sub baru beli Nokia. Oh iya ke? 50k subscriber baru boleh beli Nokia. Ya Allah. Okeylah. Kalau macam tu, kita tak boleh buat apa. Kita kena buat konten saja. Korang kat rumah ke? Ya, kat rumah. Kita orang kat rumah. Nak beli iPhone. Jahat bekerja. Okey guys. So kita jom. Kita beginilah kehidupan sebagai... Not funny. Amboi dia ni. Kick dia. Stop making video noob. Yelah, Opie Noob. Can you upload more? Yeah, thank you, Comic. Comic namanya. Terima kasih, yo. Gerak betul lah. Stick stand ni. Tak apa, nanti Upin jadi subscriber yang terbaik. Baru korang tahu. Subscriber pula. YouTuber. Kan? Ya Allah. Ya Allah, Upin lupa lah. HSDLAFJSK. K mana K? D. J, ya Allah, perfect. Alhamdulillah, ya Allah. Alhamdulillah. Okay, cut lagi guys. Satu. Ya Allah. Okay, masih lagi dalam grade yang terbaik. Semakin mengantuk pun Upin kot. Upin betul-betul mengantuk lah malam-malam guys. Okay, kita recording kita semakin teruk. Kita punya editing semakin baik lah guys. Okay, upload. Nak tunggu lama-lama lagi. Upload guys. Upload. Berapa lagi subscriber kita akan meningkat ke berapa ni? Kita harap dapatlah 2,000 subscriber kan? Subscriber korang berapa? Upin sekarang 1,600. Okay. Please. Wow. View Upin meningkat. Adakah view Upin mencapai 10k view? Please. 10k view. Upin nak 10k view. Allahuakbar. 3k view saja guys. 3k view je. Apalah Upin. Upin tidur dulu lah Upin. Upin tengah charge guys. Upin tengah charge. Okay guys. Ya Allah. Si Akif ni dah 3,000 guys eh. Dah 3,000. Tenaga dah okay. So kita happy-happy dulu guys. Kita tak tahu nak buat apa. Shop ni apa guys? Oh VIP. Okay. 2 kali subscriber. Mahalnya. Awards. Kita ada awards apa? 1K. Pay button. Ai. Okay tak nak lah. Kita nak bina apa guys? Boleh bina sesuatu. Table, fridge. Kita ada sofa. Gear ni apa? Gear ni, mahalnya. Mahalnya ya Allah. Mahalnya ya Allah. Okay, mahal sangat. Upgrades. Kita nak your backpack. Okay, kita tak ada upgrade guys. Limited ni apa ni? Tak ada. Okay lah. Tak apalah. Tak jadilah. Tak jadi. So, biarlah kita berlapar sekejap. Kita keluar lagi, guys. Kita pergi mana dah siang dah ni? Kita tak tidur kau. Kita dah tidur sekejap je, kan? Okay, yang ni pula. Kita masuk kat sini. Okay. Welcome, Harit. Take a look of our properties. Ya Allah. Upgrade slot. Apa ni? Starter apartment ke?
kosong. Okey, kita ada ni. Kita ada apartment. Lepas tu, ya Allah, 5 million guys. Sebab view kat tasik je. Lepas tu yang ni penthouse 1 billion. Wow, kita boleh beli. Yacht ni apa? Kapal lah guys. Villa ada yo. Okey. Kita tak mampu lagi. Sorry, saya baru. Sorry. Saya baru YouTuber. Saya YouTuber baru je. Nak tipu lagi lah King Noob ni. Okey, King Noob. Jom kita lawan King Noob. Kita nak pergi mana guys eh? Kita nak buat konten game, kita tak mampu lagi sebab dia nak 5,000 subscriber baru. Baru apa ni dia kata? Baru boleh beli ni kan? Okay, so kita main game je lah. Sehari ni kita akan main game je. Jom kita main game. Live stream ke record? Record je. Sampailah 10k subscriber. F, S, A, D, J. Ya Allah. Ya Allah, open main tekan je. J, A, H. H. Ya Allah. Epic. Makin teru. Tapi tak teru-teru. Okay guys, semakin baik guys. Editing Upin semakin baik. Allahuakbar. Adakah Upin semakin penat guys? Semakin penat. Upin ni cepat penat lah. Okay, tapi dah meningkat guys. Semua meningkat ya. Okay, kita upload lagi. Kita tengok kat luar tu. Ya Allah, hebatnya diorang guys. Upin bercita-cita sangat ada 1 million subscriber. Tapi korang please tolong subscribe Arif Gaming guys. Tolong subscribe Arif Gaming. Okay, mari kita tengok view kita. Adakah capai 10k? Oh, nampaknya macam tak capai. Oh, meningkat guys. Tadi 3k view je kan? Yang ni dah capai 5,000 view. Alhamdulillah. Ya Allah. Dah 3,000 subscriber. Okay, jom kita main lagi. Kita main lagi. Tapi susah sangat lah. Adakah Upin akan menggunakan? Ya Allah. L. F. A. J. G, H, A, F, L, K, S. Wow, nice work katanya. Rin. Wow, Rin dah dapat 50, 100k. Ya Allah, Rin. Hebatnya Rin. Wih, hebatnya Rin guys. Macam mana dia boleh dapat banyak macam tu dalam masa yang singkat? Wih, macam mana ni? Upin nak kejar Rin ni guys. Upload cepat. PC kita pun slow lah. Rasanya kita kena upgrade lah. Kita dah banyak duit dah ni. Kita upgrade PC terus lah. Kita punya CPU ni. Monitor tak payah dulu lah kot. Kan? Monitor janganlah, nantilah. Okay. Kita tengok view kita kali ni guys. Game yang sama je. Mungkin berepisod lah Upin buat ni. Episod pertama The Murderer 2. Episod kedua. Episod ketiga. Yes. 1,000 subscriber. Kita ada. Jap. Kita nak main lagi. Sekali lagi. Please. Wow, ramai yang suka dia. Ada juga yang tak suka. Ya Allah, dia suruh kita berhenti buat YouTube. Sedihnya. Tak apa, kawan. Tak apa. Tunggulah. Okay, S, K, J, F, A, L. Salah. Apa nama? S, D, A, K. Ya Allah, brilliant je guys. Nampaknya Upin masih lagi noob lah main game ni. Ya, wow, perfect. Ya, sikit lagi. Okay guys. Wow. Editing Upin makin tak pro. Nampaknya kita, lepas ni kita akan pergi belilah PC lah guys eh. Sebab slow sangat lah. Tengoklah siapa tadi tu. Dah dapat 10k subscriber. Rin. 100k subscriber. Ya Allah, Rin. Rin dah dapat. Geram betul lah. Rin dah dapat 1,000 subscriber. Okay, takpelah. Jom kita keluar guys. Jom kita keluar. Kita 1,000. Oh yes. 1,000 subscriber guys. Wow. Kita beli Rotec PC lah. Kita beli PC lah guys. Jom. Kita pergi kedai. Nak beli phone? Cuba. Umar. Umar dah beli phone ke? Okay ya Allah. Kena ada 10 apa ni? Apa ni? Jom. Kita talk dengan dia. Yo, what's up, Arif? Hello, my job is to sell phone. Yelah. Kita nak is. Yes. You want to memang lah. Kita nak satu. Listen, kid. Phones are not free. Ingat, tapi tak ada duit ke? Oh, but I will get. Oh, kalau 50k subscriber, dia jadi free. Tapi itulah. Alright. Okay, kita boleh buat vlog, guys. Jadi, cash and supplement. Okay. Good luck, kid. Okay, thank you. Upin akan cuba. Kita nak pergi shop ni. Kita nak upgrade, guys, eh. Kita nak upgrade warna hijau ke cantik? Putih. Tak ada ke warna kuning?
Okey ni, ni cantik guys, ni cantik guys. Ya Allah, jom kita beli Nova PC. Satu. Ya Allah, salah beli. Salah beli. Tapi tu je Upi mampu kan. Sebenarnya kita boleh beli rot. Aduh, salah belilah. Aduh, stres. Upi salah beli. Ni kita boleh. Okey, okey. Okey, Upi dah tahu dah. Upi dah tahu kita boleh monitor satu lagi lah guys. Kita boleh monitor. Kita bagi upgrade sikit guys eh. Monitor yang kecil ni cukup lagak 750. Okay, let's go. Kita tengok kita punya setup yang baru. Mana rumah Upin? Rumah Upin kat situ. Aduh, kawan-kawan Upin pun fokus guys eh. Ini tempat kawasan untuk orang-orang yang berjaya je. Tapi sebelum tu kita enjoy dululah. Kalau kita tak enjoy nanti susah kita nak buat konten yang terbaik untuk korang semua. Okay. Sebab tu Abang Harith jarang buat video. Sebab Abang Harith kena, Abang Harith tunggu Abang Harith okay dalam keadaan yang terbaik, baru Abang Harith buat video untuk korang. Tapi ada jugalah video-video yang macam hamba je kan. Okay, jom kita makan teruslah guys. Yang 50 lah, 1000. Makan je lah. Baru kenyang cepat. Makan. So dah habis dah. Oh, so inilah PC baru kita. Tapi macam tak ada apa pun. Macam tak ada apa pun PC kita ni. Kita tengok sekejap. Kita punya. Okay guys, so semakin recording kita semakin baik guys eh. Semakin baik. Hello, waalaikumsalam. Siapa tu? Uni Wi-Fi 123. Okay. Uploading pun semakin laju. Okay. Kalau kita upgrade, kita boleh buat banyak video lah. Sebab uploading pun banyak guys. Tengok view kita, adakah view kita meningkat? Please, please. Berapa subscriber? Wow. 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 10k view, 11k view. Terbaik lah. Oh, kalau macam ni Upin bersemangat guys. Barulah Upin bersemangat nak buat video. K, apa? F, A, J, eh. Ui, kenapa Upin? Ya Allah, tiba-tiba gelap Upin ni. Risau pula kita kan. Okay, versus. Allahu Akbar. Please, please fokus Upin. Upin, fokus lah Upin. Upin nak jadi YouTuber kan. Kena fokus lah Upin. Okay, jom publish guys. Publish je. Oh, dah malam. Patutlah Upin mengantuk. Dah malam. Tapi uploading kita semakin slow kot. Adakah kita punya PC dah tak berapa kuat? Takkah PC habis bateri? Tak adalah. Okay, jom kita tengok berapa view kita dapat. Sebelum ni 11k view kan? Yang ni mungkin 12. Sebab Upin fokus tadi. Oh, 10k. So, view berkurang. Sebab apa view berkurang ni? Oh, tak lama lagi Upin dapat 10k view lah. 10k view. 10k subscriber. Okay, kita main je lah guys. Jangan hiraukan ni. Delete je semuanya. Kita ambil yang... Oh, kita ambil yang yang ni kita je. Apa ni? Yang suka kita. Yang tak suka kita abaikan. Okay, tak lama lagi kita boleh main game yang baru guys eh. Rasanya Upin nak live stream lah. Ada tak yang nak tengok Upin live stream? Sekarang dah nak dekat dah ni. Kan? Okay. Please, please Upin. Please Upin. Please Upin. Fokus Upin. Okay, sikit lagi guys. Allahuakbar. 80. Tak boleh ke yang tengah-tengah? Tengah-tengah. Oh, tak berjaya juga. Kita kena upgrade PC kita lah macam ni. Kita editing kita memang slow gila lah. Editing kita tak berjaya lah. Uploading pun okey lah. Oh, ni kita okey. Kita boleh buat live lah sebab kita ada mouse lah tu. Mouse kita kan. Okey, rasanya Upin nak tidur dulu ke macam mana? Rasanya Upin dah nak tidur lah. Kita terus live lah. Kita live berapa jam guys? Korang nak kita live berapa jam? Kan? Biar sampai 1 juta view guys. Tapi Upin rasa Upin nak gunakan sesuatu lah. Okey. Sekejap kita pergi buka chest tu dulu kan. Lupalah kita boleh buka chest ni. Okey, mana yang kita boleh buka? Oh, yang ni. Okey, yang ni kita boleh buka sebab kita ada 100. Yes, kita dapatkan apa? Wi-Fi, coffee machine tak nak lah. Sim deck ku. Rare gila guys eh. Okey, kita dapat apa? Please, please. Kita dapat Wi-Fi router. Wow, wow, wow. Guys, Wi-Fi router ni untuk apa sebenarnya? Kita dapat Wi-Fi router kan? Tapi kita, tapi kita, Wi-Fi router tu untuk apa eh? Sekejap, kita tengok kat, mana? Upgrade, cash increase by
Okay, upload speed baik. Okay, fun and energy, coffee machine. Oh, streaming. Kalau streaming, kita kena ada stream deck. Okay, happy event. Okay. Special ni apa? Upload. Video upload. Okay. So, kita upload lebih cepat lah rupanya. Bukan sebab PC je, sebab internet kita, guys. Okay, jom kita cuba, guys. Walaupun Upin penat, Upin berusaha. Tak tidur tau. Upin tak tidur. Okay, kita dah boleh main Corpse Robbers ni. Okay, S. F. Ui, makin susah lah. Makin susah lah. Ya Allah. Makin susah lah. Ya Allah. Apa ni? A, D, F, K, D. Ya Allah. Supreme katanya. Oh, boleh tekan slow-slow kot. Okay, please. Okay, sikit lagi, guys. Semakin terror lah kita. Okay. Upin memang terbaik lah, Upin. Upin, you are the best, Upin. Upin nak jadi YouTuber berjaya kan, Upin? Oh, alamak. Kita punya game teruk sangat lah. Editing kita je makin power. Dia tengok, tak laju pun. Kena scam oleh wifi tu. Oh, lajulah juga. Nampaklah laju tu kan. Okay, nampaklah laju tu. Kita tak dapat apa-apa. Oh, 11k subscriber dah kita, guys. Kita dah dapat 11k subscriber. So, game kali ini kita dapat berapa mungkin teruk lah. Mungkin teruk lah, guys. Kita cubalah tengok. Rasa Upin nak... kita kena ada 50k subscriber tau. Sekarang kita ada 12k subscriber. Mungkin Upin... Bye, Harith. Eh, pergi mana, Aish? Aish, go. Pergi mana, Aish? Aish, saya dah kena pergi asrama. Oh, okay. Okay, oh, Aish kena pergi asrama dah, guys. Okay, tak apa. So, rasanya Upin kena beli sesuatu lah. Nak cepat lah, guys. Kan? Macam mana, kalau kita nak cepat, kita kena shop. Kita kena buat apa, Game Pass, VIP, apa ni, run and campaign for me, W view. Oh, W view. W subscriber tak ada. Kita nak double subscriber tak ada ke? Macam mana nak doublekan subscriber kita, Kita nak beli kat mana, Kita nak beli kat mana, Hai, kita nak beli kat mana, guys? Kita nak doublekan subscriber kita, guys. Okay, mungkin kita kena pergi shop dulu lah. Okay, kita pergi shop dulu. Siapa tu tak mandi-mandi tu? Kita, ini rumah lah. Tak apalah, tidur dulu lah. Macam mana, guys? Ini apa ni? Oh, boleh pergi rumah. Okay. Yang ni settings. Music on. Okay. Sekarang ni sebenarnya Upi nak buat apa, guys? Upi nak buat apa? Upgrade. Kita nak upgrade router. Upi tak pasang lah tadi. Patutlah. Okay, guys. So, Upi dah pun berjaya lah, kan? Berjaya apanya? Berjaya lah. Berehat semua tu. So, record je lah. Sebab record ni bagus lah, guys. Sebab subscriber kita akan meningkat kalau kita record. Tapi rasanya Upin kena upgrade lah. Kita kena upgrade sesuatu lah. Okay, perfect. Kan, Upin tak boleh berada di situasi yang sama je. Sebab kita kena subscribe. Subscriber yang banyak, guys. Untuk dapat nak buat vlog, kan. Okay, semakin power, guys. Okay, semakin power, guys. Yes. Internet pun dah laju dah ni. Internet pun dah laju, takkanlah Upin tak boleh dapat 100k subscriber. Cukuplah 100k subscriber, please. Lepas ni Upin akan dapat lebih banyak. Upin nak upgrade bagi kau-kau, guys. Okay, jom kita main lagi. Abaikan ni. Kan? Jom kita main. Sampailah berjaya, guys. Okay, guys. So, Upin dapat maklumat yang kalau kita nak cepat, kita kena upgrade beli PC lah, guys. Jangan kedekut sangat. Upin kedekut sangat, guys. So, kita kena beli PC lah. Kita kena beli PC yang terbaik lah, guys. So, kita dapatkan yang ni kot. Kan? Tapi, 20k. Tak apalah, kita beli ni dulu. Okay. Lepas tu, kita beli apa lagi, guys? Kita beli monitor. Bukan monitor. Monitor ke? Monitor ke mic. Kita boleh beli mic ke? Tak boleh. Mic dia mahal sangat. monitor.
Monitor, kita beli juga monitor. Alright, so let's go. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Okay, jom. Adakah ini kita punya PC yang baru guys eh? Kita cuba guys, kita cuba. Kita cuba, kita cuba. HSLFHKADFG. Okay, amazing je. Aduh, yay, ada dua PC. Wih, terbaiklah dia ada dua PC. Okay. Nampaknya Upin makin pro guys. Upin makin pro guys. Oh, patutlah. Kita kena upgrade PC kita supaya lebih cantik kot. Tapi sama je. Sama je, tak laju pun. Okay. So, sekarang ni kita tengok berapa view. Nampaknya, oh betul lah. Kena upgrade PC lah. Tengoklah YouTube naik sampai 3K guys. Patutlah cepat. Sekarang ni kita tak tahu setting kita guys. Upgrade. Boleh upgrade tak? Upload Wi-Fi router, cache streaming, fun and energy ni tak boleh lah. Kita nak banner apa guys eh? Kita punya ni tak ada lah. Kan? Dia auto upgrade kot. Betul ke? Dia auto upgrade ke? Okay guys, korang stay dulu sebab Upin nak target 100k subscriber. Okay guys, so setakat ini Upin ada 50k subscriber. So sebenarnya bila Upin ada 50k subscriber, Upin ada apa dia? Ha, Upin ada phone guys. So macam mana nak buat phone ni? Macam mana nak buat phone? Main tekan je. Oh, tekan-tekan je. Hello guys, welcome back to Arif Gaming. So sekarang ni macam tu juga. Okay, kita berada bersama pengembara ni korang eh. Tengok-tengok, jap. Macam mana ni nak selfie dengan dia ni? Okey, sekarang kita berada. Ya Allah. Phone Upin apa ni? Weh. Tak bertambah pun. Okey, tekan banyak. Okey. Kita tekan banyak-banyak guys macam ni. Okey, korang semua. Ha, marilah bersama Upin guys. Sekarang Upin berada di YouTuber punya kampung. Kan? YouTuber punya kampung guys. Sebelum tu, kita tengok kenapa akak ni sedih. Akak, kenapa awak sedih kak? Mari sini kita saving. Ya Allah, dia lari. Dia lari, ya Allah guys. Dia lari, kenapa dia lari guys? Eh, ada Upin. Upin, adakah awak kembar saya? Oh, okey, sekarang kita berada di... Ya Allah, Upin. Upin, bagaimana Upin? Ya Allah, Upin dah kaya. Upin dah kaya guys. Okey, so sambil-sambil kita berjalan-jalan, kita bolehlah, orang kata apa ni, berselfie guys. Bukan berselfie, buat vlog. So, okay, assalamualaikum. So, ini kawan kita. Ya Allah, betul-betul tak ada orang nak kawan dengan Upin ke? Aduh, retih betul lah macam ni. Okay, ni siapa pula? Ni macam Ice Hebat. Tapi, oh, Spiderman. Okay, Spiderman tengah mengejar siapa ni? Buat apa kejar tu Spiderman? Okay, ya Allah guys. Okay, kita buat vlog kat sini. Kita tak tahu nak buat apa sebenarnya guys. Okey, kita boleh buka tak ni? Oh, tak boleh buka lagi. Okey, dah malam. Apakah kejadian yang akan berlaku di pantai kalau waktu malam guys eh? Upin ada lagi. Ya Allah. Upin. Baliklah Upin. Upin tak nak balik lah guys. Okey, Upin nak pergi tempat ke sana lah. Harap-harap boleh lah kan? Boleh ke kalau berenang? Oh, boleh. Okey. Kita buat vlog satu-satunya YouTuber gila guys yang buat vlog di dalam laut. Itulah dia Upin. Guys, harap-harap korang subscribe lah Upin eh. Buat yang terbaik ni. Upin cuba buat yang terbaik. Upin buat terbaik apa ni ni? Boleh rosak Nokia kita. Tengok Nokia je. Nokia je, ya Allah. Okey lah. Upin dah penat lah. So, kita balik rumah dulu. Kita makan-makan, kita mandi-mandi dulu guys eh. Okey, lepas tu kita buat video baru lah guys eh. Umar. Hai Umar. Umar berada di channel YouTube Arif Gaming tau Umar. Say hello tu kawan-kawan. Okey lah guys, Umar pun tak nak layan kita. Tak apalah, kita cubalah eh. Okey, jom kita masuk semula ke rumah kita guys eh. Tak ada korang nak melawat rumah Upin ni. Geram betul lah. Okey, jom kita main game lagi guys. Okey, kita boleh buat house, main game house simulator guys eh. Sebelum kita dapat ke apa tu game tu, tak tahu game apa tadi tu, lupalah. Okey, H A L F S. Oi, susah juga game ni.
Sebab Upin oh, perfect. Yang penting perfect lah kan. Taklah noob sangat dekat tadi. Kan. Okay. Please please. Okay. Sikit lagi guys. Allahu Akbar. Makin jauh. Alright. Semakin jauh. Nampaknya Upin bab editing memang lemah sikit lah. Upin ni bab editing lemah sikit. Dan internet kita pun, kita upload pun semakin laju ke? Sebab kita dah tukar monitor baru. Kita dah tukar PC baru guys eh. Okay korang semua. Sambil-sambil Upin main, korang tunggu sekejap tau. Sebelum tu kita nak tengok berapa kita dapat view kita kali. 10k, oh 11k, 12k, 13, 14, 15. Adakah sampai 20k? Oh tidak, 16k saja guys. Dan kita dapat 2000 subscriber. Okay, Upin nak main game dulu. Korang stay tune, okay? Okay guys, so Upin sekarang ni ada kat rumah King Noob. Tengok tu, dia tengah main guys. Dia dah berapa subscriber eh? Jom kita tengok. King Noob, King Noob dah 16k subscriber. Sikit je, ya Allah. Come on lah. Upin dah ada 88k subscriber. Tapi tengok Rin, dah nak 101 million lah guys. Ya Allah. King Noob, pergilah upgrade PC tu. Jangan kedekut sangat lah. Dah kaya pun kedekut juga. Okay lah, jomlah kita keluar guys. Kita nak pergi upgrade dulu kita punya PC guys eh. Hari ni confirm kita akan dapat 100k subscribers. Okay. Oh say. Okay guys. Okay guys, kita upgrade blue PC. Okay, your blue is now on your desk. Okay, thank you. Monitor tak cukup. Apa lagi yang cukup guys? Kita punya apa ni? Kamera rasanya tak perlu kot. Karin, sebab mic lah penting. Mic penting. 13k. Okey, kita beli mic 13k. Okey. Okey, dah cukup dah semua. Jom kita ke rumah Upin guys. Okey, kejap eh. Okey guys. So inilah kawan-kawan Upin yang akan tengok Upin dapat 100k subscriber hari ni. Okey, korang tengok ni. Korang tengok berapa game ya guys kita akan main. Lepas ni kita akan dapat beberapa K subscriber untuk kita dapatkan 100k subscriber guys. Ah, alamak, noob pula bila kawan-kawan kita ada. Allah, PC kita rosak guys. Weh, apa ni? PC boleh rosak? Macam mana? Inilah mesti kawan-kawan Upin ni yang apa ni? Kacau ni. Itulah malas nak bawa pergi ni rumah. Suka kacau kabel Upin. Okey, tak apa. Okey, dah. Upin semakin pro guys eh. Alamak. Tak boleh cakap besar. Okey. Recording kita semakin teruk. Tapi kita tengoklah uploading kita sekarang. Kawan-kawan dah hilang. Mesti orang merajuk guys. Sebab apa? Sebab Upin marah tadi. Diorang cabut kabel. Yeah, rumah dah jadi disco. Wow, King Noob punya rumah dah jadi disco. Kau Rin have. Wow, Rin dapat 1 million. Fuh, terbaiklah. Upin pula. Macam mana ni guys? Upin pula. Upin dapat berapa? Upin dapat berapa? Wah, tanya Upin. Kita dapat silver button guys. Terbaiklah. Fuh, korang nak tengok tak lagi? Upin, kehidupan Upin di YouTuber live ni. Kita nak dapatkan 1 million tapi cukuplah 100k kan? Ke nak dapatkan 1 million? Untuk dapatkan 1 million korang tulis di ruang komen dan nak video 1 million lah Abang Harit. Kalau nak, nanti Abang Harit akan buat lagi kehidupan Upin sebagai YouTuber. Ai sebat berapa subscriber? Okeylah, dia penat sangat ni guys. Okeylah guys, sampai sini saja video kita kali ini. Kita sambung nanti untuk dapatkan 1 million subscriber. Okey, bye bye semua.